Sri Lanka yang dilanda krisis hari ini mengisytiharkan darurat di seluruh negara beberapa jam selepas presidennya Gotabaya Rajapaksa melarikan diri ke luar negara. Rajapaksa melarikan diri awal pagi tadi beberapa jam sebelum beliau sepatutnya meletakkan jawatan selepas bantahan meluas berhubung pengendalian krisis ekonomi yang melanda. Pengisytiharan darurat dibuat oleh Perdana Menteri Ranil Wickremesinghe yang kini memangku jawatan Presiden meskipun sebelum ini beliau menawarkan diri akan meletak jawatan sebagai Perdana Menteri. Darurat diisytiharkan bagi menangani kemelut yang dihadapi di dalam negara dan pengisytiharan itu bermakna Speaker Parlimen Mahinda Abeywardana tidak boleh menjawat jawatan Presiden sehingga Presiden baharu dilantik seperti mana ditetapkan perlembagaan dan dipersetujui sebelum ini. Rajapaksa dituduh terbabit salah urus ekonomi sehingga negara kehabisan pertukaran asing untuk membiayai import paling penting sehingga menjejaskan 22 juta penduduknya.